Ibu bapa diminta tidak gusar terhadap takwim sekolah anak-anak mereka kerana Kementerian Pendidikan KPM sedang dalam rangka mengembalikannya kepada bulan Januari. Jaminan oleh Menteri Fadhilah Sidik itu selepas mendengar keluh kesah kalangan ibu bapa yang mahu kalendar persekolahan bermula awal tahun seperti sebelumnya. Namun sebelum memulakan sesi takwim itu, KPM ujarnya memerlukan sedikit ruang bagi memudahkan perancangan. Jadi kita menuju pada Januari semula. Ya, itu daripada KPM, itu jaminan daripada KPM. Cuma kita perlukan sedikit masa. Pertamanya kerana kita perlu mematuhi akta pendidikan bahawa kanak-kanak ini mesti bersekolah sekurang-kurangnya 190 hari. Yang kedua, kita juga perlu pastikan beberapa episod peperiksaan, ya, SPM khususnya, yang tidak mengganggu kitaran anak-anak ini, dan juga beberapa faktor ekonomi yang lain. Ya. Bercakap pada program kembali ke sekolah di Sekolah Pendidikan Khas Lelaki Jalan Batu, Jalan Raja Laut di Ibu Negara. Beliau ditanya rungutan ibu bapa yang mahu sesi persekolahan dimulakan awal bulan dan bukan akhir bulan. Ia susulan terpaksa membayar penuh tambang pengangkutan sekolah. Terdahulu, KPM menjelaskan akan meneliti cadangan mengembalikan semula kalender akademik sekolah bermula Januari. Bagaimanapun, perkara itu masih belum boleh dilaksanakan tahun depan kerana perlu menyelesaikan pelbagai justifikasi berdasarkan pematuhan kepada Akta Pendidikan 1996.